Di Indonesia, Ahmad Suraji telah menggemparkan dunia sekitar tahun 1997 dengan membunuh sebanyak 42 orang wanita lalu minum air liur mangsa untuk tambah kuasa ilmu hitam dia. Ih, geli kan? Bapaknya juga seorang dukun tapi dah lama meninggal dunia. Zaman kanak-kanak Suraji ni tak seindah yang kita sangka. Dia telah membesar menjadi kanak-kanak yang liar dan juga nakal tau. Sampai kan dia pernah terjatuh ke dalam perigi yang dalam tapi bernasib baik sebab terselamat. Disebabkan kejadian tu, ibu dia menggelarkan dia dengan panggilan Nasib. Ahmad Suraji ini juga dikenali dengan dukun AS ataupun Nasib Kelewang sebab dia suka bawa kelewang tu ke mana-mana saja dia pergi. Kelewang tu adalah alat yang seperti pedang. Ketika usianya mencecah 27 tahun, dia telah menamatkan zaman bujang dia dengan berkahwin dengan seorang wanita bernama Tumini. Tapi baru je berkahwin, dia dah minta untuk menikah lagi. Apa yang peliknya, dia nak menikah dengan kedua-dua adik iparnya iaitu Tuminah dan juga Natiah. Walaupun hasratnya tu dihalang oleh ibunya, tapi dia tetap teruskan perkahwinan tu. So, pun berkahwin lah. Dan ketiga-tiga isterinya tu tinggal di dalam satu rumah yang sama. Malah Suraji ni juga telah menghalau ibu kandung dia sebab tak tahan asyik kena tegur dan kena marah je. Kalau korang nak tahu, Suraji ni mula berjinak-jinak dengan amalan ilmu hitam dan juga dukun ni semasa umur dia 12 tahun lagi. Bila umur dia dah masuk 20-an, dia mula serius dalam bidang kedukunan ni. Dia mempelajari ilmu tersebut daripada buku-buku dan kitab peninggalan ayahnya yang terkandung mantra. Pernah terjadi satu insiden di mana dia telah selamatkan kawan dia daripada sakit. So, sejak daripada tu nama dia mula terkenal, dikenali sebagai seorang dukun yang terkenal lah macam bapak dia. Segala-galanya bermula pada tahun 1986, sewaktu umur dia 36 tahun, bapaknya dikatakan muncul dalam mimpi dia dan bagi tahu nak bagi satu kuasa yang sangat kuat pada dia. Okay, ilmu tu berupaya untuk jatuhkan musuh, untuk lindukan diri dan yang paling penting sekali, dapat pulihkan orang yang sakit. Tapi adalah syarat yang tak masuk akal yang diminta oleh bapaknya tu. Untuk memiliki ilmu tersebut, Suraji ni perlu membunuh 72 orang wanita dan minum air liu mangsanya tu. Banyak kali jugalah dia fikir nak buat semua tu tau. Tapi disebabkan terlalu tak nak memiliki ilmu tu, Suraji ni pun mulalah lakukan modus operandi dia tu. Okey, antara mangsa utama dia lah, target dia pelanggan-pelanggan dia dalam kalangan wanita yang nakkan kecantikan yang selalu minta nak bagi seri wajah sebelum membunuh tu Suraji ni juga akan mengauk keuntungan dengan minta bayaran terhadap perkhidmatan dia pandai jugalah dia ni untuk rawatan tu para wanita tu perlu berjumpa dengan dia berduaan pada waktu malam Suraji akan membawa mangsa ke belakang rumahnya yang terdapat kebun tebu Okay, masa kemudian akan disuruh buka baju dan berbogel sebelum masuk ke dalam satu lubang yang digali paras leher. Kononnya itulah rawatan kecantikan dia tu Para wanita yang terlalu tak tu diorang akan percaya kata-kata Suraji Dan menuruti segala arahan dia Bila mangsa dia dah masuk Dalam lubang tu okay, Suraji ni dia akan mencekik mangsa Menggunakan wayar sampailah dia mati Kemudian dia akan menyedut Airu mangsa tu Dia ni tak buat semua perkara tu sendirian tau Dia dibantu oleh Isteri pertamanya iaitu Tumi ni Apabila dah habis dah pelanggan wanita Suraji ni akan cari pula pelacur untuk dijadikan mangsa. Namun tindakan brutalnya tu terbongkar pada tahun 1997. Terdapat satu mayat wanita dijumpai di belakang rumahnya di kebun tebu tu. Suraji akhirnya tertangkap dan dia mengaku atas perbuatan keji nya tu. Dia bersama ketiga-tiga isteri tu telah ditahan polis, tapi hasil siasatan mendapati bahawa hanya Suraji dan juga isteri pertama dia je yang terlibat. Pada awalnya, Suraji mendakwa yang dia hanya membunuh 16 orang wanita saja. Tapi lama kelamaan, dia mengaku yang dia dah bunuh 42 orang mangsa. Pada tahun 1998, Suraji didapati bersalah dan dijatuhkan hukuman mati. Manakala Tumini pula dijatuhi hukuman penjara seumur hidup. Permintaan terakhir Suraji sebelum dikenakan hukuman mati oleh pasukan penembak adalah dia minta ingin bertemu dengan isteri pertamanya dan bermesraan dengan isteri pertama dia. Ada yang cakap sepanjang 10 tahun dalam penjara tu, Suraji ni dia dah banyak berubah, dia dah bertaubat dan mula mendalami ilmu agama. Bukan tu je, dia pun ada bagi nasihat-nasihat agama kepada banduan yang lain. Tapi nak buat macam mana, hukuman tetap hukuman kan. Sebab tu lah Nabi larang kita jumpa dengan dukun So perempuan-perempuan kat luar sana tak payahlah jumpa dukun-dukun Kita dah memang semua jadi cantik dah Kalau jumpa dukun jadi apa? Haa macam ni jadinya Tak pasal-pasal mati